هي شيء وما جمن هي ويلكم فايت تو انساي ان شاء الله خليني تدرس حبس كان جميل ان شاء الله اكو سيره ترى مو ده اسينيا سو وي باك وي بوبا betul ke aku buat ni? Salah ya aku buat. Oh, okay. Oh, kau orang. Oh, sorry, sorry, sorry. Itu tolak kau. Okay, follow me, follow me. I'm your master now. Orangnya pun memang tak betul lah dia punya, dari segi dia punya body dia, otot dia semua. Eh, kau. Woi, orang hidup, aku mati. Aku dah. Sorry, gang. Tak pasal. Okay. Bring me up. And thank you. Ah, man. Kau dah sepi jatuh. Oh, no. Besar tu tempat ni. Banyak kali aku ulang ni. Bagi aku kan besar lah term yang betul. Apa nama tu? Oh no. Dalam. Premier, premier. And go. Thank you. Okay, let's see. What do we have here? Okay. No. Aku tak tahu lah. Aku harap boleh lah kita habiskan. Aku harap boleh lah kita habiskan. Kejap. Ufan si lift ni. Okay, kau rekod aku. Yeah. Hello, guys. Okay, let's go. Aku harap aku dapat bagikan dan aku dapat, aku harap dapat teori sikit lah. Even aku still tak dapat. Even muka depan pun aku still tak dapat. Eh, lepas tadi. Tak, lepas tak boleh. Sekejap, tu apa tu? Ni apa ni? Premier, premier, and go. Oh, panjat, okay. Okay, what's this? Secret eh? Oh. Tapi tak sampai. Sebab aku perlukan korang. Buat. Aduh, aku nampak korang pun tak boleh. Buat. Sekarang ni aku fokus untuk habiskan. Secret nanti dulu. Let's go. Thank you guys, thank you. Oh, body diorang memang tak complete dah. Eh, mungkin video ni lama sikit kot. Mungkin lah. Okay, kenapa muzik dia macam ni? Okay. Oh. Kena ke rap. Let's go. Oh, shoot. Let's go, guys. Let's go, let's go. Oh, kena ikut kita. Kau nampak ada orang belakang aku tengah berlari? Too many things to figure out, man. Too many things. Dan kenapa muzik di sini macam ni? Okay, premier. Alah, kau nak tengok aku dah. Bye-bye, korang. Okay, one now.
Kenapa bisik macam ni? Aku jadi seram pula dah. Okey, komputer. Okey, telefon terbiar. Dan kenapa semua berlari ni? Kenapa semua berlari di sini? Oi, bisik dia. Kok orang ke? Ke patung? Oh, kau tak kisah pasal aku dah? Okay. Can I have this? Oh, kenapa semua berlari tengok tempat ni? Oi, aku dengar something tu. Aduh, aku pun dengar something. Apa benda kita tengok? Aku pun tak tahu. Okay, let's go. Okay, betul ke kita kena ke sini? Aku tak tahu. Okay, swing. Kita pun kena ke sini ke? Aduh, music macam ni aku pula dengar bunyi something pula tadi. Tadi. So. Okay. Oh, dia kita tunduk pula. Oh, dia tempat dalam tadi eh. Okay. You don't see me, you don't see me. Ada something ke? Tak ada ke? Boleh tolak ke? Okay. Kenapa muzik dia macam ni ni? Aku tak selesa pun. Dia bawa ke atas sebenarnya. Aku pun tak tahu. Aduh mak, aku tak nak turun. Wow. Ni secret ke? Wow, what's this? Sekejap, aku memang kena pergi sini ke? Okay, aku tak tahu ni apa. Ke tu secret-secret yang kita dah jumpa? Kalau kita jumpa semua, kita dapat buka tu. Betul tak? Itu teori aku lah. Aduh, bisik dia. Baik aku anxiety. Okay, relax music, relax. Kita dapat kawal. Sekejap, kita nak kawal ke mana ni? Mana tempat masuk ke? Okay, no. Oh. Okay, tempat mendarat kat sana. Thank you. Eh, sorry. Okay, no. Throw it. Aduh, tak habis lagi muzik je ni. Relax sudah muzik. Relax muzik.
Kejap eh. Apa kita buat? Aku harap betul apa aku buat tu. Shoot. Okay. Okay. Alamak, kamu kita terbogel. Hai. Okay. Oh, apa ni? Apa korang buat ni? Jubi. Cincin-cincin. Oh, apa benda ni juga ada? Aku boleh cabut ke? Eww, what's this? Tarik. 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 Alamak. Non. Oh no. Oh, kita jadi benda ni pula. Okay. You close. Okay, tu dia buat nanti. Hai korang-korang. So this is your experiment. Oh, kita boleh tarik ya? Ha, lagi. Whoa, I like the sound. Yeah. Oh, macam hak pula dah. Dia dah rasa gempak. Dia nampak saya berasa pelik. Oh. You can keep it. What bagi dia? Smash. Join us. Korang boleh tak join sekali ke tak? Oh, tak boleh eh. Kita apa? Join us. Oh, dia ikut eh. Sebab dia kita kat dalam ni. Ui, pelik baca dia orang jalan. Ui, korang boleh angkat kita orang? Yes, you can. Sekejap, sekarang pun kita kena putar balik. Oh. Memang macam hak bagi kita. Okay, kenapa aku buat ni? Aku tak tahu. Kenapa aku buat ni? Aku tak tahu. Aku nak bawa. Oi, korang relax pula. Oh yeah, tak sisi aku buat benda ni. Bermacam-macam suara ada tau. Oh, korang tengok eh. Oh yeah.
Bring me food. Diorang buat apa sebenarnya ni? Aku tak faham betul lah. Boom. Ow. Oi, korang berdarah eh? Ayuh, apa tu? Oh. Oh. Aduh. Benda ni pun pandai kat eh. Okay. Aish. Ambil dek. Okay. Sikit. Ya Allah, susah je dah sini tiga. Okay, naik. Okay, now. Oh, anjing. Okay, lah, buat je kayu ni. Ui, kuat siap. Oh, kita patah kaki ke? Okay. We need momentum. 1, 2, 3. Oh, tak. Kita boleh bagi dia buka pintu dulu. Okay, tu ya. Buka. Thank you, kind sir. Oh, am I gonna masuk ke? Okay. Thank you also. Ow. Okay, what's this? Okay, tanda api. Okay. Okay. Apa ni? Oh, nice. Okay, now what? Tarik. Okay. Kau faham. Okay, buat ni. Masukkan. Oh, nice. Nice. Oh, nice. Aku nak angkat benda tu, aku akan naik. Let's go. Okay. Nice. You guys can do this. Thank you. Bunyi dia. Okay. Aku tahu aku perlukan kau untuk something.
So let's go. Ya betul. You think I'm not smart? Oh, kita main swing-swing. Woo. Okay, sikit lagi. Okay. One more. Oh, kenapa semua berlayu lah kau? Nice. Oh, tak ada yang mati eh. Tak boleh. You guys are lucky. Nenek, eh. Aduh. Aduh ya, aku perlu tolak benda sampai hujung ke? Okay. Tolak, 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 tolak. Okay, nenek. Bunyi dia bergabung-gabung kau tahu bunyi dia. Okay, now what? Oh, oh, oh. Oh, can you hear me? Oh. Thank you. Oh, sorry. Dia tolong kita pula eh. Okay, go. Okay, sorry aku pelik. Aku tengah mencari teori dia. Okay. Okay, sekarang kau tak ada gerak. Is this the end? No. Ke the end? Okay, no, no, no. Kasi boleh gerak. Okay. Okay. Okay, aku boleh tarik. Okay. Okay, let's go. Kau makan pergi CD ke? Kau boleh tarik yang tempat lain tu juga. Oh, hi. You guys scared of me? Oh, dia takut ke? I'm your friend lah. Okay. Surface again. So gross. But also awesome. Buat yang tadi tu. Macam hak lah kita. Okay. We need momentum here. And go. Okay. Ooh. Kita kat luar. Slow down, slow down, slow down, slow down. Hello? Okay, aku tak ada gerak. Pressing in everything. Habis dah ke? Oh, dia zoom out dah tu.
食べる？Dah, aku tu dah big blue weh. Macam dah habis. Aku tekan semua tapi tak ada apa-apa. Okey, dah habis. Oh, dah habis macam tu lah. Aku tak ada kata apa. Dari segi story memang gempak lah. Lagi complicated orang kali limbo. Limbo tu baru faham lagi. Ini apa yang complicated tu eh. Aku nak teori korang tentang game macam ni. Baru game ni memang logik lah. Kalau Jesse dia nak kata ni one of the best game yang dia pernah main. Sound design dia gempak. Sound design dia gempak. Very tak lah, aku still pelik. Memang pelik lah sebab benda ni tak ada story pun eh. Game dia tak ada story. Macam Limbo tu pun tak ada story kat. Kita yang kena duplicate kita punya story tu sendiri. Kita kena reka sendiri. So aku dah dengar apa korang punya teori tentang game. Aku boleh tengok kat YouTube teori tentang game macam ni. Kenapa kita jadi benda ni? Macam mana boleh kawal orang dan orang yang dicipta tu pun apa benda. Very, boleh kata odd lah. Boleh very, very odd game. But really, really turn out to be best game ke. Nampak lah, boleh lah. Bandingkan dengan Limbo memang dia jauh-jauh. Jauh beza lagi dia lah. Dari segi grafik, lighting, sound design semua nampak lah. Tapi aku sih tak cukup apa secret. Aku sih aku masuk tadi tu betul. Iaitu kalau kita dapat secret kita boleh buka benda. Man. Masa dengan dekat video first ke video second aku yang ada benda macam kita kena gerak-gerak kan tu. Itu aku tak tahu benda. Secret kan apa? Kau kan stay kat CD je ke? Kan ada lagi kredit? Orang kan lama je. Orang macam lagi lama aku nak buat benda. Ingat kan macam 30 minit ke atas. Sebab aku kan macam jauh lagi punya lah. Nak habis dah pun. Boleh lah. Ada apa-apa lagi ke? Aku menunggu. Tak apa, kita tunggu je. 9 minit kita tunggu 9 minit. Kau tak ada apa, kita stop. Benda dulu. Tu oh, pelik kak. Awak kan diorang takut. Diorang semua tengok benda ni. Lepas tu kita kawal, lepas tu semua takut, semua lagi. Lepas tu ada juga yang tolong. Tak lah, bukan tolong tu, tolong tu. Kita keluar kot, aku rasa kot. Sebab tak nak kita tengok benda ni. Lepas tu teori aku tentang benda di dalam. Dalam tu, sebab tadi kita kuat pom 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 pom. Lepas tu dah dekat sini. Lepas tu kita ada dekat dalam satu bangunan besar ke pun. Bukan bangunan memang betul-betul gila-gila punya besar. Pada atas kita turun. Lepas tu air pun turun, lepas tu darat, lepas tu air turun. Eh, memang kau nak stay je ke SD? Hello? Okay, dah habis. Okay, dah habis, gang. Habis, gang. Alright, gang. Thank you again kepada siapa yang support aku. Even tak ramai lagi. Lepas tu, kau support aku. Yang boleh tak subscribe, boleh subscribe. And also, yang tengok. Dan boleh juga untuk like, share video ni. Beriahkan lagi support lokal kan. Dan also yang tak check dengan aku di Facebook page boleh check sebab kat sana aku update semua. Kenapa aku tak on baru-baru ni aku update semua kat sana. So just say daripada aku, thank you so much again, thank you again so much di support aku. So ini series kita yang keempat, quote concept aku yang habis kat kita punya channel. So just say daripada aku, bye, assalamualaikum and peace yo. See you guys in the next video.